Mana? Weh, kereta mana? Oh, tuduh. Weh. Loh. Eh, hidung. Buat hidung apa tu? Woi! Saat ni oi. Tengok ni. Tengok ni. Apa itu hang tu? Oi, apa itu? Aduh, apa? Ha, macam aku tak berdua tengok. Aku tengok ha. Ke mana? Oh, ni. Macam aku nampak. Mana? So, kereta. Woi, bot. Tak. Selfie lah. Saya bak tak? Bawa lah, aku nak tengok hidung hang. Ambo. Eh. Beringgut kepala. Ha, oh, eh, tak mau eh. Dia nak lama act tu lah. Weh, pergi mana? Hoi. Gimana lah? Rasa kulit kan? Bodoh eh. Hahaha.